Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, tidak melihat sebarang kaitan pemberian kontrak projek Rintis Demand Responsive Transit, DRT, oleh Kerajaan Selangor dengan Menteri Belia dan Sukan, Hanayo. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki, menegaskan setakat ini tiada sebarang kesalahan mengikut undang-undang dalam pemberian kontrak kepada syarikat milik bersama suami Hana itu. Mengulas lanjut, Azam berkata berdasarkan pemerhatiannya dalam laporan media terhadap isu itu, projek berkenaan diberikan oleh entiti lain yang tidak mempunyai kena-mengena dengan Hana. Pada minggu lalu, Exco Selangor, Eng Zihan menyatakan Asia Mobility Technologies Sendirian Berhad, salah satu daripada dua syarikat yang dianugerahkan kontrak Demand Responsive Transit oleh Kerajaan Selangor secara rundingan terus yang hanya sah selama 9 bulan. Kecoh di media sosial apabila kontrak diberi secara rundingan terus dan bukan tender terbuka kepada Asia Mobility di mana ketua pegawai eksekutifnya ialah suami Menteri Belia dan Sukan, Hanayo. Antara faktor kontrak diberi secara rundingan terus kepada dua syarikat ini ialah kerana memerlukan pelaburan besar daripada kedua-dua penyedia perkhidmatan dari segi mendapatkan kenderaan, mengumpah pemandu dan pembangunan lanjut teknologi yang menjana perkhidmatan itu. Asia Mobility adalah syarikat pertama yang dilesen sebagai fasilitator DRT oleh LPTA berikutan perintis yang berjaya dan satu-satunya syarikat yang mempunyai sistem yang direka dan dibangunkan secara tempatan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim juga menyerahkan sepenuhnya kepada pihak berkuasa membabitkan isu penganugerahan kontrak. Siasatan perlu dijalankan dengan telus sekiranya terdapat sebarang laporan mengenai penganugerahan kontrak tersebut.